Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kami akan membentangkan kami punya tugasan SBW300, iaitu tugasan kami yang bernama Fawaz Mentor Enterprise. Fawaz Project Enterprise ni terdiri daripada 5 orang ahli kumpulan, iaitu Anina Ayuni binti Suzani, Nurul Sawani binti Abdul Halim, Nurul Fatin Alia, Syarif Rosna Ayuni, iaitu saya, dan juga Zabania binti Mat Lazim. Okey, seterusnya penghargaan. Kami ingin ucapkan jutaan terima kasih kepada Prof. Madia Dr. Osman Maisuf kerana sudi membantu kami dalam menyiapkan tugasan yang telah dijalankan. Yang seterusnya, responden penduduk setempat, iaitu penduduk Parit Gunta Perak. Yang seterusnya, Encik Sanusi, pemilik Cik Ani Frozen Food, dan seterusnya ibu bapa dan juga rakan-rakan. Okey, yang seterusnya ialah dari segi Fawaz Mailbox Frozen Enterprise. Okey, apa itu Fawaz Mailbox Enterprise? Fawaz Mailbox Enterprise ialah makanan yang berada dalam kotak. Okey, makanan mailbox senang disediakan kerana harga yang berpatutan dan juga berkhasiat. Okey, makanan mailbox ni sangat sesuai untuk mereka yang sibuk bekerja dan juga orang yang berkejaya tiada masa untuk menyediakannya, dan ia amat mudah untuk diperolehi. Tujuannya ialah membantu cara makan bagi orang yang sibuk dan mudah dalam penyediaan makanan. Okey, makanan ini kami sediakan dalam pada waktu tertentu, iaitu pada waktu pagi, waktu petang dan juga waktu malam. Waktu pagi kami menyediakan makanan bubur yang terdiri oleh pelbagai jenis bubur, iaitu bubur, vegetable, daging dan juga ayam dan juga lelek. Dan untuk makanan tengah hari kami juga sediakan makanan tengah hari seperti ayam, daging dan juga sayur. Dan makanan malam dia kami sediakan makanan spaghetti yang terdiri daripada daging, ayam dan juga vegetable dan juga lelek. Okey, makanan ini juga dia senang untuk dimakan di mana-mana saja. Contohnya di seminar, pejabat, sekolah ataupun lelek tempat yang kita senang bawa pergi ke satu tempat ataupun kita just makan dalam kenderaan. Okey, kemudian Fawaz Mailbox ni, Fawaz Mailbox Enterprise akan ditubuhkan pada bulan Ogos tahun 2016. Penubuhan ini terdiri daripada 5 orang ahli kumpulan, iaitu yang sama-sama kami ingin menjalankan perniagaan tentang perkhidmatan makanan. Okey, lokasi penubuhan ini adalah di kawasan sekitar Parit Gunta. Kerana kawasan Parit Gunta adalah kawasan yang strategi, dia terdiri daripada 3 wilayah, iaitu Pulau Pinang, Kedah dan juga Perak. Okey, seterusnya, kenyataan masalah. Okey, antara kenyataan masalah ialah kenapa kami membuat mailbox frozen enterprise kerana golongan berkejaya. Okey, golongan berkejaya ni mereka ni sangat sibuk dan kesudukan waktu untuk menyediakan makanan. Jadi masalah timbul apabila mereka tak ada waktu untuk sediakan makanan. Jadi Fawaz Mailbox ni ambil peluang ni untuk sediakan makanan yang lazat dan juga berkhasiat untuk golongan yang berkejaya. Seterusnya, gaya hidup tidak sihat. Itu masyarakat sekarang ni dia mengamalkan ambil makanan yang tidak sihat. Contohnya makanan segera macam fast food, juga makanan Maggi. Jadi Fawaz Mailbox ni dia ambil alternatif, iaitu kami menyediakan perkhidmatan makanan yang berkhasiat dan juga bermutu tinggi. Okey, seterusnya kekurangan waktu. Contohnya pada waktu majlis ataupun tetamu ada orang datang ke rumah, Mailbox ni dia dapat menyediakan perkhidmatan yang cepat dan pantas tanpa memerlukan waktu yang lama untuk penyediaan makanan. Okey, yang seterusnya, okey, misi, visi dan objektif syarikat perniagaan kami, iaitu mestilah peniaga ini ialah pengeluar makanan mesbok yang pertama di 3 negeri, iaitu Perak, Pulau Pinang dan juga Kedah.
dan seterusnya peluang makanan yang halal begitu tinggi dan berkhasiat. Rezeki misi ialah menjadi tempat utama kepada penduduk setempat. Jadi kita mestilah buat perniagaan yang penduduk setempat ada tarikan untuk datang ke sebuah perniagaan tersebut. Okey, dan seterusnya menjadi sebuah perniagaan perkhidmatan yang terbaik di Malaysia. Kami bukan sekadar menyediakan makanan yang terbaik, kami juga akan menyediakan perkhidmatan yang terbaik kepada pelanggan kami. Okey, objektif ialah dari segi jangka panjang ialah untuk menjadi perniagaan yang akan berkembang maju dan kekal dan menjadi sebuah makanan perkhidmatan yang pertama dalam pengeluaran makanan di Malaysia. Untuk jangka pertengahan ialah kami akan mengekalkan kualiti makanan kami dan perkhidmatan kami dalam keadaan yang mengikut permintaan pelanggan. Untuk jangka pendek ialah kami akan cuba memenuhi kehendak pelanggan dalam memenuhi cita rasa mereka dalam perkhidmatan makanan kami. Okey, seterusnya objektif projek. Okey, siapa dan apa faedah projek? Okey, faedah projek ialah pertama, perniagaan ini dijalankan adalah untuk menjana pendapatan syarikat. Sebab sebuah perniagaan yang dijalankan mestilah untuk mendapatkan keuntungan, dan kami juga mengharapkan perniagaan yang kami jalankan ini mendapat keuntungan yang apa yang telah kami usahakan. Seterusnya, memberi peluang pekerjaan. Perniagaan ini akan memberikan peluang pekerjaan kepada penduduk setempat. Iaitu apabila orang yang lepas SPM atau PSPM yang ingin belajar atau memenuhi keperluan kemahiran mereka ataupun untuk menambah pendapatan, kami dapat menyediakan kemahiran dan juga memberi pendapatan kepada mereka. Seterusnya, memenuhi permintaan pasaran. Sekarang ni makanan amat menjadi trend utama dalam penduduk setempat. Dan apabila perniagaan itu menyediakan perkhidmatan makanan, ia menjadi satu tarikan kepada penduduk untuk mencuba dan merasa perkhidmatan makanan tersebut. Yang seterusnya, memberi pengalaman kepada usahawan. Okey, perniagaan ini memberi pengalaman dan juga sikap bimbingan kepada kami untuk menjadi seorang usahawan yang berdikari dan sambut cabaran dengan apa yang telah kami dijalankan dalam sebuah perniagaan. Okey, lokasi perniagaan kami ialah di Nipurung Tebat ataupun ia bangkit daripada Parinta. Okey, kawasan lokasi perniagaan kami adalah di Parinta, iaitu di pusat bandar. Dan Nipurung Tebat ini adalah salah satu wilayah dia yang Pulau Pinang, dan Bandar Baru ialah kawasan wilayah Kedah. Itu terletak di antara tiga negeri utama Pulau Pinang, Perak dan juga Kedah. Okey, seterusnya, faktor pemilihan lokasi perniagaan ialah dari segi strategi, pasaran dan juga persaingan. Strategi ialah kerana kawasan perniagaan kami yang saya nyatakan tadi merupakan tiga buah negeri utama yang jadi satu tempat yang boleh kami lancarkan perniagaan kami dan juga memberi perkhidmatan makanan. Dari segi pasaran juga, kawasan tersebut dia memenuhi keperluan penduduk, kerana dia berhampiran dengan kawasan sekolah dan juga pusat bandar, pusat bela-bela, kerana kawasan perumahan. Dari segi persaingan, kami juga mendapati terdapat juga makanan frozen food yang disediakan, tapi lebih kepada makanan fast food yang disediakan macam burger, nugget dan juga haripap dan lain-lain. Dan kami menyediakan makanan base mode yang terdiri daripada makanan yang lebih berkhasiat dan bermutu dan memenuhi keperluan keluarga. Seterusnya, saya serahkan kepada kawan rakan saya yang seterusnya. Okey, seterusnya kita pergi kepada kajian pasaran. Kajian pasaran sangat penting kerana ia akan menganalisis pasaran fawas. Analisis pasaran ada lima, iaitu trend pasaran, sasaran pasaran, saiz pasaran, kekuatan dan kelemahan pesaing dan juga share pasaran. Okey, kita lihat trend pasaran. Trend pasaran merupakan jangkaan ataupun ramalan yang Fawaz buat, di mana Fawaz menjangkakan aliran perniagaan beliau sama ada berada di tahap berkembang, menurun ataupun berada di tahap stabil. Trend pasaran juga akan mengenal pasti cita rasa pengguna. Oleh itu, Fawaz akan mengeluarkan produk mengikut cita rasa pengguna semasa di Parit, Kota Perak. Okey, yang kedua ialah sasaran pasaran. Sasaran pasaran produk Fawaz ialah siapa yang membeli dan juga menggunakan produk tersebut. Okey, yang membeli produk Fawaz dijangkakan ialah kaki tangan institusi pengajar seperti pelajar, tenaga
Pelajar Universiti Sains Malaysia, Kampus Kedokteran, Kaki Tangan Hospital Pali Utara, Kaki Tangan Hotel, Kaki Tangan Perindustrian, dan juga penduduk kampung dan juga bandar di kawasan Pali Utara. Okey, seterusnya ialah Sains Pasaran. Sains Pasaran Pawas berada dalam kawasan 20 km persegi yang merangkumi tiga penjuru negeri utama, iaitu Negeri Perak, kawasan Pali Utara dan juga Perak Utara, Negeri Pulau Pinang, Ibu Tebar dan juga Kedah ialah bandar baru. Sebenarnya diketahui kepada kekuatan dan kelemahan pesaing Pawas. Pawas perlu melihat, mengkaji dan juga meramal kemungkinan pesaing yang menawarkan produk yang sama dengan Pawas. Apabila Pawas tahu kekuatan dan juga kelemahan pesaing, Pawas boleh membuat persiapan untuk menghadapi cabaran dan juga risiko agar Pawas boleh melaksanakan perniagaan dengan penuh profesional, sentiasa maju dan juga tidak akan merudut. Okey, yang terakhir ialah share pasaran. Yang terakhir ialah share pasaran. Share pasaran pula ialah Pawas meramal dan juga melihat berapa peratus share pasaran Pawas dengan pesaing sama ada 10%, 20% ataupun 30% ataupun selebihnya. Terdapat formula dalam menentukan amalan jualan, iaitu menentukan saiz pasaran, iaitu 20 km persegi tadi, mengenal pasti siapa pesaing, menyatakan share pasaran, meramalkan jualan dan juga membuat anjuran jualan dalam yang perlu disediakan untuk tahun pertama, tahun kedua dan juga tahun ketiga perlu disediakan. Okey, strategi pemasaran ada 4, iaitu produk, promosi, price dan juga place. Okey, promosi. Pawas akan membuat promosi agar produk Pawas dikenali ramai. Okay, dari segi price, Pawas menawarkan 3 jenis produk, iaitu produk makanan pagi aneka bubur yang berharga RM4, makanan tengah hari iaitu nasi ayam yang berharga pada harga sekitar RM6, dan juga makanan malam iaitu spaghetti berada pada harga sekitar RM8. Okey, seterusnya place. Pawas akan mengedarkan produk makanan ini di kawasan tumpuan utama masyarakat Pali Utara dan dijangkakan akan mendapat untung di pusat-pusat bandar seperti di Bogor, Bandar Baru dan juga Pali Utara itu sendiri. Okey, yang terakhir ialah produk. Antara produk yang ditawarkan ialah aneka bubur, aneka nasi ayam dan juga aneka spaghetti. Okey, ini antara rezekinya banyak. Tengok ini untuk nasi ayam, spaghetti. Okey, packaging meal box frozen. Kami menggunakan aluminium untuk tahan aluminium yang boleh tahan panas dan boleh terus dimasukkan ke dalam ketuhan gelombang. Ini adalah aluminium nasi ayam. Ini untuk spaghetti dan juga ini untuk bubur. Okey, jangkaan hayat projek. Pawas memulakan perniagaan pada Ogos 2016 dan mengambil masa 3 tahun sepenuhnya untuk Pawas stabil, mendapat keuntungan selesai untuk membuat pembayaran balik pinjaman daripada pihak bank CIMB dan juga mengeluarkan produk dengan kukuh dan juga berkembang luas. Okey, yang seterusnya ialah jangkaan tempoh projek. Pawas mengambil masa 6 bulan untuk menyiapkan syarikat yang dilengkapi dengan keperluan, peralatan dan kemudahan syarikat. Okey, pada hari pertama syarikat kami bermula ataupun beroperasi, daripada hari pertama dan juga sampai hari yang ke-100 kami akan menjalankan operasi tanpa cuti. Untuk membuatkan pelanggan akan terus mengenali syarikat kami. Okey, dan syarikat kami akan mengedarkan produk dipasarkan di sekitar Pali Utara Perak. Seterusnya adalah jenis projek Pawas MBFE. Jenis projek yang dijalankan oleh kami adalah sementara. Hal ini demikian kerana kami hanya menjalankan projek ini hanya dalam satu tempoh masa, iaitu selama 5 tahun. Selama tempoh 5 tahun ini, kami ambil untuk memasarkan makanan sejuk beku meal box kami dengan memperbagaikan lagi promosi produk ini seperti membuat penghantaran percuma ke lokasi tempahan. Syarikat kami masih baru dalam bidang perniagaan jenis makanan ini. Jadi kami akan meningkatkan lagi hasil jualan yang lumayan.
sebelum kami mengubah syarikat kami kepada projek tukar. Sekiranya perniagaan makanan secepatku Fawaz MBFE ini mendapat keuntungan dan mendapat sambutan daripada penduduk sekitar Pari Kuntar, kami cadang akan melanjutkan projek perniagaan ini kepada jenis projek tukar. Seterusnya adalah spesifikasi perancangan seni bina kejuruteraan dan sebagainya. Di mana kita dapat lihat struktur kedai kami adalah konkrit tertulang atau rangka besi. Dinding adalah batu bata lepaan simen, bumbung berbumbungkan logam, shilling kepingan shilling di pejabat, tingkap untuk di pejabat kami menggunakan tempered glass dan di tempat produksi kami menggunakan rambu laras. Pintu di tempat produksi kami menggunakan pintu beroda, manakala pintu-pintu lain kami menggunakan pintu berlapis. Cat adalah cat emulsi yang berkualiti. Kemasan di lantai adalah lepaan simen berwarna hijau, kemasan dinding adalah lepaan simen berwarna krim, juping berwarna merah dan perun. Seterusnya adalah pelan reka bentuk dalaman di aras bawah. Kami menempatkan di bahagian hadapan adalah produk exhibition area, di mana segala produk yang telah siap untuk kami jual dan telah siap kuasa kami akan pamerkan di bahagian hadapan, memudahkan pelanggan kami untuk datang dan melihat produk-produk yang kami sediakan dan mereka boleh terus membeli. Di bahagian belakang pula terdapat area produksi, di mana ia adalah tempat makanan secukupku kami diproses. Kami akan didirikan satu bilik freezer room. Bilik ini menempatkan peti sejuk untuk memastikan makanan sejuk beku kami sentiasa dalam keadaan yang baik dan berkualiti. Seterusnya bagian belakang adalah bilik store, di mana kami akan menyimpan barang-barang yang bakal digunakan dan yang telah digunakan. Aras atas, di bahagian hadapan kami meletakkan kaunter informasi. Kami juga mempunyai sebuah bilik mesyuarat, di mana bilik ini kami khaskan untuk pengurus-pengurus di Fawaz MBFE berbincang tentang keuntungan dan kerugian yang dihadapi dalam sepanjang tempoh perniagaan kami. Seterusnya adalah pejabat staff, di mana pejabat ini menempatkan setiap pengurus-pengurus dan mempunyai peralatan yang tersendiri, dan bilik rehat adalah untuk memastikan pekerja kami mendapat rehat yang cukup dan kami menyediakan ruang untuk mereka bersolat. Seterusnya adalah keperluan kerja projek. Mempunyai lima tahap keperluan kerja projek, iaitu yang pertama adalah permulaan, perancangan, pelaksanaan, pengawalan dan penutupan. Di permulaan, kami akan menetapkan matlamat keseluruhan projek dan menetapkan pencapaian yang perlu dicapai. Matlamat syarikat kami adalah memperkenalkan Fawaz MBFE di sekitar Pari Kuntar dan negeri sekitar. Kami juga akan membuat kelainan dalam menu makanan sejuk beku. Kami akan membantu memberikan peluang pekerjaan kepada penduduk sekitar. Di tahap kedua, iaitu perancangan, kami akan merancang aktiviti-aktiviti yang akan dijalankan, melakukan pembahagian tugas dengan lebih terperinci dalam ahli pasukan, mengenal pasti masa yang diperlukan untuk melaksanakan projek ini dan sumber-sumber kewangan yang boleh digunakan untuk dijadikan modal. Pada tahap yang seterusnya adalah pelaksanaan. Pada tahap ini, kami telah pun mendapat jaminan sumber-sumber kewangan dan barangan input yang diperlukan. Kami telah mendapat khidmat nasihat daripada pihak profesional untuk menyumbang idea dalam projek ini. Jutera yang berkualiti juga telah dipilih untuk mengubah suai struktur dalaman tapak projek kami seperti mana yang telah saya tunjukkan tadi. Tahap yang keempat adalah tahap pengawalan. Pengawalan dan pemantauan secara berkala terhadap operasi projek akan dilakukan. Kami akan sentiasa mengemaskini pelan perancangan mengikut keperluan dari semasa ke semasa. Masalah yang dihadapi tanpa diduga dapat diatasi dengan segera tanpa melanggar tempoh masa pelaksanaan projek. Pada tahap yang kelima adalah tahap penutupan, di mana operasi projek kami akan ditutup. Segala pembinaan dan membaik pulih telah pun dilaksanakan dan akan dihentikan. Segala kelengkapan dan produk telah mula diproses. Kami juga bersedia memulakan operasi pemasaran di kawasan sekitar Pari Kuntar. Penilaian keuntungan dan kerugian terhadap pasaran makanan sejuk beku Fawaz MBFE telah pun dimulakan. Okey, seterusnya adalah plan kontingensi. Kami mempunyai tiga plan kontingensi, iaitu plan berisiko tinggi. Yang pertama adalah pembahagian sumber kewangan, teknik pemasaran dan penyediaan jalan alternatif. Perkara yang sering kali menjadi masalah pada masa kini adalah masalah kewangan.
hal ini demikian kerana apabila ekonomi negara menyusut, secara tidak langsung keuntungan syarikat juga akan berkurang. Hal ini akan menjejaskan syarikat kami untuk membuat kitaran wang untuk beli barangan lain atau untuk pengurusan. Oleh itu, pelan pandangan pertama ialah pembagian sumber kewangan. Sumber kewangan di Fawaz MBFE dapat dibagikan kepada tiga bahagian, iaitu bahagian operasi, simpanan dan pelaburan. Hal ini dapat memudahkan urusan syarikat untuk menghadapi masalah kewangan yang mungkin akan berlaku. Bahagian kewangan operasi adalah untuk menguruskan gaji-gaji pekerja. Kemudian bahagian simpanan pula digunakan pada waktu-waktu kritikal seperti kehilangan aset atau kerosakan aset. Jadi kami akan menggunakan bahagian wang simpanan tersebut untuk membeli peralatan baru. Seterusnya adalah bahagian kewangan pelaburan. Kami akan menggunakan kewangan tersebut untuk melaburkan saham atau menampung kos mengembangkan perniagaan Fawaz MBFP ini. Pelan kontingensi yang kedua adalah teknik pemasaran. Teknik pemasaran ini kami akan gunakan sebelum menghadapi saingan yang kuat daripada persaingan yang sejuk. Seperti yang kita sedia maklum, terdapat lebih 3 peniaga sejuk yang berada di daerah tersebut. Oleh itu, kami telah menyediakan teknik pemasaran dalam plan kontingensi ini. Syarikat Fawaz akan menyediakan perkhidmatan penghantaran percuma ke lokasi tempahan. Hal ini dapat memudahkan lagi pelanggan kami untuk mendapatkan makanan sejuk beku kami dalam kurang daripada sejam. Seterusnya adalah penyediaan jalan alternatif. Penyediaan jalan alternatif kami akan gunakan dalam plan kontingensi ini. Penyediaan jalan alternatif ini kami akan gunakan sekiranya terdapat masalah dengan pembekal, di mana pembekal tidak dapat menghantar barangan atau pembekal menarik diri daripada perjanjian bersama kami. Jadi kami akan menggunakan jalan alternatif seperti mencari pembekal baru, dan secara tidak langsung perjanjian kami dengan pihak pembekal adalah terputus kerana kami telah pun mendapat pembekal baru. Surat perjanjian dengan pembekal lama terputus dan tidak boleh digunakan lagi. Pemilihan pembekal juga akan kami perketatkan lagi agar kualiti makanan sejuk beku terjamin dan berkekalan. Seterusnya saya serahkan kepada rakan saya. Okay, seterusnya saya akan membentangkan carta organisasi bagi syarikat kami. Bagi pengurus besar syarikat kami iaitu Syarifah Husna Ayuni, manakala penolong pengurus iaitu Anina Ayuni. Seterusnya saya sebagai pengurus operasi Nur Sawani dan pengurus kewangan iaitu Zawaniah binti Mak Lazi. Seterusnya pengurus pemasaran iaitu Nurul Fatih Alia. Okey, saya akan membentangkan skop pekerjaan bagi setiap pengurus. Pengurus besar bertanggungjawab menyelaras dan mengarah dan organ syarikat kami. Seterusnya penolong pengurus akan sentiasa bersedia untuk menggantikan pengurus besar. Seterusnya pengurus operasi ditugaskan untuk menjaga pekerja-pekerja bawahannya dan menguruskan perjalanan projek syarikat ini. Seterusnya iaitu pengurus kewangan. Pengurus kewangan perlu membuat jangkaan masa panjang dan pendek bagi kewangan syarikat kami. Seterusnya pengurus pemasaran. Pengurus pemasaran memastikan setiap aktiviti yang dianjurkan oleh syarikat berjalan lancar. Seterusnya saya akan membentangkan etika perniagaan. Menjaga kebersihan adalah keutamaan syarikat kami. Seterusnya, menjual barang yang halal. Syarikat kami telah mendapatkan halal daripada JAKIT bagi menjaga kualiti barang kami. Seterusnya, tidak mementingkan diri. Kami akan mementingkan pelanggan bagi memastikan mereka berpuas hati dengan produk kami. Seterusnya, jujur. Kami akan jujur sekiranya produk kami terdapat kekurangan dan kelebihan. Seterusnya, keperluan sumber. Sumber kewangan kami daripada 5 rakan kongsi telah bersetuju untuk mengeluarkan sebanyak 20,000 seorang
dan kami mendapat pinjaman daripada pihak bank. Seterusnya, kami juga telah berurusan dengan pihak MARA bagi bagi mendapatkan sumbangan daripada mereka untuk peralatan syarikat kami. Seterusnya, tenaga buruh. Kami terdiri pada 5 pengurus besar masih memerlukan tenaga buruh bawahan seperti juruteknik, pekerjaan dan kerani am. Seterusnya, mesin dan peralatan. Syarikat kami memerlukan mesin dan peralatan yang banyak bagi menjaga kualiti makanan kami. Mesin seperti yang dilihat, mesin seperti oven, microwave, periuk dan peti sejuk beku. Seterusnya, sistem pengawalan. Terdapat 4 sistem pengawalan iaitu aktiviti mengikut jadual rakaian yang ditetapkan. Bahan mentah dan halal. Syarikat kami memetikan bahan yang halal bagi menjaga kualiti barang kami. Kami akan sentiasa memantau kualiti bahan tersebut. Aktiviti pemantauan dijalankan secara berkala. Seterusnya, tempoh produk yang dikeluarkan. Kami memantau bilik penyejuk bagi apa yang kita terangkan, iaitu projek kami menggunakan jadual-jadual projek iaitu dari segi PERM dan juga CPM. Okey, apa kenapa kami menggunakan PERM dan juga CPM? Dari segi kelebihan ialah mengenai pemuda memiliki secara keseluruhan projek dari awal hingga akhir dan memberi pemuda merancang untuk melaksanakan projek, membenarkan pemuda membuat simulasi aktiviti tindakan sesuatu perancangan awal dan perancangan sebelum projek. Dari segi kekurangan KJK dan juga CPM ialah KJK bukanlah pengganti untuk pemikiran perancangan. Ia adalah antara alat pengusaha yang terbaik untuk membantu perancangan projek. Dia amat suka bagi golongan untuk pengurus dan juga pengurus dan perancang yang muda. Dia muka kaedah yang agak rumit. Dan seterusnya ialah, okey, ini nombor peristiwa kami daripada 15 nombor peristiwa dan rantaian peristiwa kami dan juga waktu yang diperlukan dan juga aktiviti yang dijalankan. Okey, jalan ketika rajah perangkaian projek mailbox ialah daripada 1 hingga ke 15 dan daripada sini ialah jalan kritikal. Okey, yang seterusnya ialah petunjuk dia ialah MP yang nombor peristiwa, WPA dan juga WPK. Okey, jalan perantaian jalan kritikal ialah 1, 2, 1, 3, 2, 4, 3, 4 dan seterusnya. Okey, aktiviti projek ini adalah mengambil masa lebih kurang 6 bulan dari bulan Februari dan sehingga bulan Ogos. Bulan Ogos ialah jangkaan kami membuka kami punya perniagaan. Okey, seterusnya ialah jadual perangkaian pembinaan projek mailbox, iaitu dari segi tengok 12 kolom dan daripada sini kita boleh melihat iaitu jangkaan projek kami siap dan waktu yang akan dilaksanakan. Terusnya saya terangkan kepada rakan saya seterusnya. Baiklah, seterusnya saya akan terangkan anggaran belanjawan syarikat kami. Okey, seperti yang dapat kita lihat, penyumbang dana atau modal utama bagi syarikat Fawaz NBFA ini adalah kami meminta pinjaman pihak bank iaitu CIMB Bank Berhad. Jumlah modal dana pinjaman kami adalah sebanyak RM80,000 dan tempoh bayaran balik pinjaman kami kami anggarkan dalam 5 tahun dan cara bayaran balik adalah melalui bayaran tunai ataupun cek deposit. Okey, anggaran belanjawan kami memiliki beberapa kategori iaitu pertama, kos pengeluaran, kedua, gaji pekerja, ketiga, kos selenggaraan dan keempat, bayaran balik pinjaman. Jika kita lihat, kos pengeluaran memiliki 54% daripada anggaran belanjawan. Ini termasuklah membeli peralatan dan bahan mentah. Okay, yang kedua adalah gaji pekerja. Gaji pekerja ini termasuklah memberi imkan dan membayar balik perkesok. Dan yang ketiga adalah kos penyelenggaraan, di mana kos penyelenggaraan ini untuk bertujuan untuk membaiki atau membaik pulih mesin-mesin. Dan yang terakhir adalah bayaran balik pinjaman. Kami meletakkan 10% daripada keuntungan kami adalah untuk membayar balik pinjaman. Okay, jumlah kos pengeluaran kami termasuklah jumlah kos upah,
jumlah kos bahan mentah dan jumlah kos mesin. Jika dilihat, jumlah kos upah sebanyak RM22,500, jumlah kos bahan mentah sebanyak RM10,000, manakala jumlah kos mesin sebanyak RM100,000 dan keseluruhan jumlah kos pengeluaran adalah sebanyak RM132,000. Okey, seterusnya pendapatan kasar. Pendapatan kasar kami ini adalah kami mengira mengambil kira jumlah pengeluaran, iaitu pengeluaran mailbox yang telah kami sediakan. Okey, jumlah pengeluaran yang kami target adalah sebanyak 153 buah bekas dan anggaran hasil yang berjaya kami menjual hasil daripada permintaan pelanggan adalah sebanyak 94,000 bekas. Okey, dan makanan-makanan kami itu terdiri daripada tiga kategori, iaitu aneka bubur, aneka nasi dan aneka spaghetti. Dapat dilihat aneka bubur sebanyak 10% daripada jumlah pengeluaran mailbox itu daripada aneka bubur, dan diharap dengan harga satu bekas aneka bubur iaitu RM4, dan kita akan dapat jumlah sebanyak RM37,600. Seterusnya, aneka nasi adalah 70% daripada jumlah pengeluaran makanan kita, didarab dengan harga satu bekas aneka nasi itu sebanyak RM6, dan kita akan dapat jumlah RM56,400. Dan aneka spaghetti pula, kami menganggarkan 20% aneka spaghetti akan jual, didarabkan dengan harga sebekas spaghetti iaitu RM8, dan keseluruhannya adalah RM225,600. Dan kita akan mendapat pendapatan kasar kita sebanyak RM319,600. Ini adalah pendapatan bersih kami, iaitu pendapatan kasar ditolak dengan kos pengeluaran. Pendapatan kasar sebanyak RM319,600 ditolakkan dengan kos pengeluaran sebanyak RM132,000, dan kita akan dapat pendapatan bersih bagi syarikat kami dalam RM187,600. Sekian, terima kasih. Sekian, terima kasih.